Teng teng teng. Lagu tak habis lagi, dah habis. Apa kau nak majikan belum? Ni, wajib baju kawan-kawan. Jangan lupa like, subscribe, tell kawan-kawan. Kita nak masak ni. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Elfie Studios YouTube channel. Kita akan celebrate birthday girl, iaitu Kisha Azara binti Muhammad Elfie. Ni budak dia. Ni bergedil apa-apa. Mana bergedil apa-apa, tengok pipi. Budak baik mana? Tunjuk. Mana budak baik? Ni. Budak comel? Ni. Budak soleha? Hmm. Nak dengar cakap apa-apa tak? Nak. Nak dia apa tak? Nak. Nak dia apa? Nak dia comel. Hah? Aku nak dia apa? Aku tahu. Dia. Nak dia mainan. Mainan apa tu? Princess Sofia. Princess Sofia. Okey, kita potong kek dulu. Lepas tu kita nyalakan api ni. Kita ambil. Jom kita buat sekarang. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Kejap. Silap. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Akish Kisha Azara binti Muhammad Elfie. Selamat hari jadi. Tiup lilin. Akish yang umur dah berapa tahun? 6 tahun. Berapa? 6 tahun. Playing kiss sikit. Playing kiss. Okay, potong kek. Okay, are you ready? Mama, aku buat. Sekejap, ini dia kita punya kek Kisha Azara 6 tahun. Bukan Kisha Azara, ini Kisha je nama dia. Kisha. Memanglah ejen Kisha, tapi nama penuhnya Kisha Azara. Dan juga ada Mama Zola, Abang Zola, dan juga Aisha. Tutup. Malu. Okay, ready, kita bakar. Mercun. Ready. 3. 2. 1. Hidup. Janganlah lari. Lari. Akhirnya dah dapat sikit. Lagu tak habis lagi, dah habis. Tiup. Tak boleh dah. Allah. Okey, boleh dah. Bagi mainan. Aku nak potong dulu. Aku potong dulu. Apa nak siap? Okey, dia potong. Adik, potong. Okey. Apa tak boleh potong? Tapi apa nak siap gambar adik? Adik. Jom. Tak payah snap lah. Ambil video je. Okey, seteruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Boleh tak boleh? Mama tolong, Ma. Dia ni cake fondant kan dia. Cake macam keras. Cake fondant. Dia lihat-lihat sikit. Hari ambilkan pinggan. Apa? Ambil pinggan 3. Hari hadir. Dia punya gambarnya. Nanti dulu. Nak main. Sibuk nak mainan dia tu. Mainan adik cantik. Ya ke? Itu bawa punya kan? So kita akan tunjukkan kek ni. Nah. Kek jenis apa? Kek jenis fondant. Nak. Cheese kat dalam dia. Sabar. Tengok ni dalam. Tengok tu. Dalam kenapa tu? Tak boleh tahan ke? Lambat lah mama potong ni. Habislah kodak macam ni. Ya. Wah. Bagilah
Tunggu dapat. Banyak. Okey, cepat suap mama, suap adik. Masuk adik. Eh, mama lah suap adik. Adik yang punya hari jadi. Eh, mak suap sendiri. Ah, boleh lah. Baca doa mana? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma amin. Alhamdulillah. Sedang. Abang makan lah di situ. Ya, ya, cepat. Cepat, cheese. Ada lemon cheese. Ya. Okey, adik ambil tu. Mana? Oh, ada makanan. Ni yang dia tak sabar-sabar nak ambil ni. Tarik je, tarik je, tarik je. Cepat tarik je, tarik je. Adik, tarik je. Boleh tarik? Tak? Haa. Tarik, tarik. Kau kuat. Ya. Itu yang tak sabar. Tu dia. Mainan ke boleh makan? Mainan. Oh, eh. Mainan. Makan. Yeah. Tunjuk Akish. Tunjuk. Anak patu mainan. Tunjuk bawah. Ini dia. Sebab itulah Akish. Wow. Tak boleh makan pula. Jilatnya itu. Jilat Sofia. Sofia macam Akish. Okey dah, jom makan. Dah buka. So, tamatlah sudah kita punya video Elf. Jumpa lagi untuk next video Elfie sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See ya. Kecil. Selamat hari jadi.